Kerajaan masih mengkaji implikasi cadangan pengasingan kuasa antara peguam negara dan pendakwa raya. Walaupun banyak negara lain termasuk negara Commonwealth yang telah melakukan pengasingan tersebut, namun jelas Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang iaitu Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar, cadangan itu tidak mudah untuk dilaksanakan. Dinyatakan untuk cadangan itu dilaksanakan di Malaysia, 19 undang-undang sedia ada termasuk Perlembagaan Persekutuan perlu dipinda. Selain itu, perkara tersebut juga melibatkan kos yang memerlukan penambahan perbelanjaan kerajaan. Bahawa memang ada kebaikan untuk pemisahan itu dibuat. Tetapi daripada sudut kosnya, ada juga.